Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita sambung nanti part 2, ilmu tentang potensi diri. Setiap setiap lalat yang baru lahir pasti dia punya potensi untuk terbang. Itu lalat. Dan setiap manusia yang lahir pasti ada potensi untuk bercakap karena dia punya mulut. Namun tak semua juga boleh bercakap, ada yang bisu. Okey, yang boleh bercakap pula ada yang boleh bagi ceramah. Tak semua orang boleh bagi ceramah walaupun semua orang punya mulut. Ini potensi berceramah. Dan orang yang berceramah itu pula ada sebahagiannya boleh berceramah, bercakap sampai orang boleh menangis. Jadi kalau kita ada potensi ini, kita boleh jadikan sebagai satu sarana untuk dakwah, mengajak orang untuk insaf diri, jadi orang baik. Alangkah ruginya kalau kita tidak gunakan, ya. Jadi antara ciri-ciri manusia tidak baik itu adalah ada 3. Walaqad zara'na li jahannam, sesungguhnya kami telah sediakan di dalam neraka jahanam itu katsiran, banyaknya tempat duduk, kota, minal jinni, tempat duduk istilah saya ni, dari golongan jin wal insi dan manusia. Lahum qulub, ciri-ciri yang pertama dia ada hati, la yafqahuna biha, tapi dia tidak faham. Jadi ada perasaan, ada fikiran, tapi tidak memahami, tidak mau berfikir, tidak mau memahami apa yang terjadi. Dalam Quran lebih 10 kali, kalau tak salah saya, ayat Quran yang Tuhan suruh kita berjalan. Afalam yasiru fil ardi, apakah kamu tidak berjalan atas muka bumi? Fayangzuru, dan tengoklah apa yang telah berlaku. Pertama, ada hati tapi tidak faham. Yang kedua, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun. Kemudian mereka ada ainun, ada mata, la yubsiruna biha. Mereka tidak gunakan mata itu untuk melihat. Melihat artinya melihat kebenaran, melihat nasib apa yang telah terjadi. Dan yang ketiga, lahum walahum azanun, dia ada telinga, la yasma'una biha, tapi tidak digunakan untuk mendengar. Saudara, adik-adik, anak-anak, telinga kita ni Tuhan beri untuk kita mendengar informasi, dan yang paling mahal sekali adalah untuk kita mendengar nasihat. Tuhan kenapa mengajar manusia? Tuhan menurunkan wahyu itu kerana Tuhan nak nasihat manusia supaya jadi hamba dia yang baik, hamba dia yang akhir nanti masuk dalam syurga dia. Namun manusia yang tak baik, ketika diberi nasihat dia tutup telinga dia. Anak-anak yang tak baik, ketika mak ayah membebel, marah, nasihat, dia ambil walkman, dia letak di telinga dia dan dia pasang, dia tak nak dengar. Jadi kalau kita tidak nak dengar benda-benda baik, apa lagi yang kita nak dengar? Apa lagi yang kita tak dengar? Dan orang yang menasihati kita itu adalah orang-orang yang penting dalam hidup kita ni, orang keliling kita ni. Orang lain yang jauh-jauh, kawan-kawan kita, dia tak penting. Bila kita lapar, siapa yang masak? Mak kita. Bila kita sakit, siapa yang hantar kita klinik? Ayah kita. Bila kita nak pergi sekolah, semua siapa yang bagi duit? Bapak kita. Jadi orang-orang yang penting ini kita tidak nak dengar nasihat. Siapa lagi kita nak dengar nasihat? Kita nak jadi orang yang bungkam mulut, tutup, diam. Ada masanya kita boleh diam, tak boleh bercakap, tak mau bercakap dengan orang. Bila ketika meninggal nanti, ketika meninggal nanti kita dah diam dah. Masa hidup ni kita kena berkomunikasi dengan orang, hormat orang. Kerana Nabi bagi tahu begini, laisa minna, bukan golongan kami, malam yuqir kabirona, orang yang tidak hormat orang yang lebih besar dari dia, walam yarham saghirana, ada orang yang tidak menyayangi orang yang lebih kecil dari dia. Bukan golongan kami itu, bukan puak kami itu. So ini tugas kita anak-anak sekalian ya, menjadi anak-anak yang dengar kata. Ya, kita ada perasaan, kita ada hati, kita ada fikiran, kita gunakan, kita manfaatkan, kita telinga, kita dengar nasihat. Agama itu nasihat, ad-dinun nasihah, nasihat ke arah kebaikan. Namun siapa yang tidak mendengar nasihat, Tuhan juga menyediakan tempat untuk dia nanti. Itu namanya nar. Nar itu adalah api. Dalam bahasa Melayu tambah lagi nara tambah ka di belakang, jadi neraka. Neraka itu dari perkataan nar, api. Kalau manusia sakit bila dibakar api, setan pun sakit walaupun dia dari api juga.
Api bertemu api pun sakit. Jadi kita dibuat dari tanah, tanah bertemu tanah pun sakit. Ambil tanah keras, kau di kepala kita pun sakit juga. Ya, jadi inilah celoteh pagi ini anak-anak dan semua saudara-saudara, sedulur, sahabat-sahabat, moga-moga menjadi satu kebaikan ya untuk kita berbagi kebaikan. Jadi awal tajuk cerita tadi adalah potensi diri kita. Kita manfaatkan setiap lalat lahir ke dunia ini, dia ada potensi untuk terbang, untuk terbang. Tapi manusia tidak ada potensi untuk terbang. Manusia tak boleh terbatas. Manusia yang bolehnya itu ini. Kalau nak terbang juga manusia, dia kena buat kapal terbang. Dan kalau nak turun dalam laut pun, dia kena buat kapal selam. Itu pun tak boleh turun dalam. Manusia hanya boleh turun sekitar berapa puluh meter saja ya dalam laut tanpa menggunakan alat bantuan. Kalau guna pernafasan pun dia boleh turun, kalau tak salah saya, 100 meter, betul 1 meter. Dan sebab itu kapal Nanggala di Indonesia itu tidak boleh diselamatkan kerana dia berada di 800 meter dalam laut. Tempat tu gelap, jauh, tekanannya kuat. Kapal selam turun pun tak boleh nak ambil mayat dalam tu lagi. Buat masa ni tak boleh ambil. Kalau orang ikut dalam kapal selam tu turun, mungkin dia juga akan meninggal kerana sampai bawah tu dia akan keluar dari kapal selam untuk ambil mayat kan. Tapi tidak boleh, tidak berlaku begitu itu, kerana itulah keterbatasan manusia. Tapi ikan yang ada di dasar laut itu, dia boleh hidup di situ. Itu anehnya ya. Ikan-ikan, hewan-hewan dalam laut itu ada lagi yang boleh hidup di bawah itu. Sedangkan manusia terbatas, tak boleh hidup. Okey, itu saja dulu saya kalau bercakap macam ni bersambung-sambung. Nak cakap tajuk ini ya ke tajuk ini. Mudah-mudahan ada kebaikannya, boleh diambil manfaatnya. Jangan lupa kita selalu berselawat pada Allah, pada Nabi Muhammad SAW. Ingat mengingati Allah, berzikir sentiasa. Fadhkuruni adzkurukum. Ingatlah engkau pada aku, kata Tuhan, aku akan ingat padamu, wahai manusia, wahai hamba-Ku. Sekian saja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.